Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iya. Oke, ada. Eh, mari, mari, Cik. Mari. Mari, mari, singgah, singgah, singgah. Captain, apa-apa saya pergi hotel. Ah, janji. Tapi habis ni. Bila ni tempat kalau apa? Kalau kita pergi hotel, nanti traffic jam. Mana meeting lagi? Panas lah takkan macam ni. Cantik macam ni. Baju je nama. Ya, kot lah. Tak apa, Cik, tak apa. Sini pun macam-macam ada. Apa ada? Nak makan apa? Nak makan mi ayam ni apa? Hasil silat ni? Lah, ada lalat lah. Banyak lalat kat sini. Eh, sini mana? Lalat hari-hari sembuh. Tak, benda dah tak suka. Macam-macam hal lah. Oh, ini kebenaran awak? Ha. Ini bagi saya. Menu. Menu? Ha. Menu mana ada? Ni menu lah. Kalau mak, soalnya. Nak makan apa? Alah, tak apalah. I tak nak makan lah. Minum aje lah. Tak kenyang dah. Bagi aku air suam gelap besar. Ha? Pakai semak-semak macam ni minum air suam. Pergi ambil je lah. Jaga kesihatan. Eh, suam. Darling nak minum apa? Darling. Bila saya jadi awak punya darling? Bukan, maling. Maling. Nak minum apa, Cik? Carrot juice. Carrot? Carrot juice. Kau tumbuk je lah carrot tu. Perak bagi minum. Lobak merah. Oh, lobak merah. Cakaplah lobak merah. Nak berapa kilo? Apa sebab berapa kilo pula? Minum. Oh, minum. Okey. Lobak. Makan, Cik. Nasi lemak bagi empat. Makan empat nasi lemak. Lah, buang telur, buang sayur, buang sambal. Bagi nasi je, bungkus. Nasi je? Ha. Habis lauk tak nak? Lauk ada, simpan bekas malam. Bawa bekal? Kat ofis? Balik. Sorry lah, I busy meeting ni. Meeting? Jadi habis macam mana meeting tadi tu? Meeting tadi tu lah, I kata, yuk. I meeting, pagi meeting, petang meeting, malam pun meeting. Habis malam dah janji nak bawa saya pergi makan dekat restoran. Cik, ni dia air karet. Ini air, air kedekut. Suam, ini nasi 4 bungkus je. Semua dah tak ada lauk, telur semua tak ada. Alah, cepatlah. Berapa semua? Berapa semua ni? Semua. Semua murah, Cik. Baru RM4.50. RM4.50? Ha. Nasi waktu berapa? Nasi kira RM3. Tak ada telur pun RM3? Kira sama. RM3. Berapa semua? Cepatlah bayar. RM4.50? RM4.50. Allah, dia kecil ke mana pergi? Panaslah. Kenapa tak boleh? Kat. Ha? Kat boleh? Hai, pakai RM4 pun nak pakai kad. Alah, kalau kurang, kau kira sekali belah tu. Kira sekali. Sana RM5. Ha, berapa? RM5. Minta air yang paling mahal kali bagi dia. RM5.50, campur sini kat RM10. RM10? Ha. Cepatlah bayar. Tak tahu mana sepeluh-peluh. Ini kad apa ni? Ini telefon kad lah. Telefon kad. Nah. Nak pakai kad juga? Pakai kad lah. Ini boleh pakai ke tidak? Kalau tak boleh pakai, kau pergilah tengok sini ada telefon tak? Sini tak ada telefon. Pergi telefon. Tak percaya pula. Action pula. Ingat kita apa ni? Tengok pakaian. Saya nak telefon. Nak telefon. Nanti. Hello? Hello, HMI credit card? Ni saya nak tahu punya account number ni, 1007 ni. Nama? Nama Saribun. Saya lagi. Ya awak. Ini masih agresif ke ataupun macam mana? Apa? Ya. Okey, terima kasih ya. 2 bulan tak bayar? Apa? Ini gold card 2 bulan tak bayar? Gold card tinggi tambah tak bayar. Tak bayar? Lama. Kau ni betul lah. Cepatlah bayar Nana. Ini bawa ambil lah kot. Okay. Buat saya malas, malu lah. Leng? Hah? Kita bayar ni. Apa pula? Kau makan kau bayar lah. Aku minum suap. Bayar lah sini. Kalau nak belanja apa, tukar ben lah. Baju tu aku pinjam tu, brother. Tolong lah. Apa, nanti boleh buka akaun pertama bulan. Leng! Alamak, mana?